Bermula 1 Januari lalu, ahli pencarum Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP boleh melantik Amanah Raya Berhad ARB sebagai pemegang amanah bagi urusan pengagihan simpanan apabila ahli meninggal dunia. Pengarah urusan Kumpulan ARB, Adnan Mat Yusof berkata, syarikat itu mengambil inisiatif menyampaikan mesej kepada masyarakat bahawa pihaknya sentiasa komited dalam memberi perkhidmatan terbaik. Katanya setiap ahli pencarum KWSP diberi pilihan untuk melantik amanah raya sebagai penama, pentadbir atau pemegang amanah kepada wang caruman KWSP bagi memudahkan pengagihan simpanan kepada waris apabila ahli meninggal dunia. Tambahnya, ia boleh memberi manfaat terutamanya kepada ahli yang mempunyai anak di bawah umur 18 tahun dan orang kurang upaya. Pilihan ini tambahan kepada hak sedia ada ahli untuk melantik mana-mana individu sebagai penama.